Bukan. Dia tak ada smoke sono. Betul tu depan double window tempat orang jaga macam tu. Ah. Nal kerja dia MVP, dia bukan elite. Fucking much, saya tak lah tak ingat. Udah bagus lah. Basement, ada vigil. Be advised, your drone has located a bomb. Nanti yang your pada construction last vigil. Itu yang sebelah itu untuk Mio kat atas tu. Proceed to bomb location and defuse it. Oh, letak Mio kat sini. Oh, bau letak. Was it Mima? I think so. Wall brainer. Yep, that's Mira. Give me the ace. Last operator standing. Give me the ace. Reloading. On the way, on the way. Dia tak mati. Dia dah lead kill. That's my ace. Op 4 eliminated. Jekyll eh. Wah, close ya. GG guys. Sel aku lagi almost. Guys. Yeah. Aku off dulu. Alright. Kita kena off home. Dah sahur pun. Eh, buat apa tu? 4:30. Oh, yeah. 4:40. Alright guys, aku home. Waalaikumsalam. Tier 60. Kau nak main lagi ke? One more. Aku rasa jauh ke. It's okay. Okay. Malam kamu dia main. Dah cuti sebulan lah. Fuh. Let's go. I can. Oh, aku host. Hopefully ada lah by 4:45. Hope tu ada lah. Okay gang, GG gang. Okay GG. Okay. GG. Kamu bersahur. Kamu bersahur. Punya nyok okay. Eh. Tujuh. Oh. Tek rambut Jekyll sacok eh. Janggut dia, look, he's beautiful.